Bekas Timbalan Menteri Keuangan Datuk Wira Amiruddin Hamzah berkata tidak menjadi kesalahan bagi kerajaan untuk membuat pinjaman jika ia berada dalam Belanjawan 2021 yang telah diluluskan Parlimen Disember tahun lalu. Ahli Parlimen Kubang Palsu itu mengulas dakwaan bekas Perdana Menteri Datuk Seri Najib Razak di Facebook beliau bahawa Kerajaan Perikatan Nasional membuat pinjaman sebanyak RM11.5 bilion dalam tempoh 10 hari dari 27 Julai hingga 9 Ogos lalu. Kita nak kena tengok dulu. Saya tak ada maklumat itu. Yang tiga, pada tiga tarikh yang disebutkan itu, adakah ini merupakan pinjaman yang telah pun dirancang daripada awal oleh Kementerian Kewangan setelah diluluskan bajet 2021 ataupun sebaliknya. Jadi, tapi kalau dia merupakan benda yang telah pun dirancang daripada awal berdasarkan bajet 2021, maka bagi saya dia in order lah. Dia teratur dalam keadaan macam disebutkan tadi, kalau dia merupakan sebahagian daripada bajet 2021 dan memang bajet 2021 untuk pembangunan memang kita defisit, kita kena berhutang untuk biayai pembangunan projek pembangunan kita. Kalau dia merupakan sebahagian daripada itu, ianya in order lah. Tapi kalau sebaliknya, then it is questionable lah.